Hari ni saya nak kongsikan tentang surah Al-Alaq. Bila saya dengar surah ni kan, saya akan teringat tentang Rasulullah SAW di dalam Gua Hira. Untuk anda yang tak tahu, surah Al-Alaq ni merupakan wahyu pertama. Pertama sekali ayat Al-Quran yang diturunkan, wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah SAW ialah surah Al-Alaq. Dan saya rasa peristiwa ni sangat menarik sebab bila surah Al-Alaq turun melalui perantara Malaikat Jibril yang cahaya, Malaikat Jibril daripada cahaya, turunnya pada Rasulullah SAW dalam Gua Hira yang gelap. Sebab waktu tu baginda suka bersendirian di Gua Hira. Bila turunnya wahyu pertama ni, kita nampak ayat pertama ialah Iqra'. Maksudnya, bacalah. Dan saya rasa macam simbolik sangat peristiwa tu sebab malaikat yang diciptakan pada cahaya, wahyu Al-Quran tu pun cahaya dan Rasulullah di dalam gua yang gelap. Maksudnya, untuk kita keluar daripada kegelapan untuk pergi ke cahaya, untuk kita ubah hidup kita, kita kena guna ilmu, lalu pintu ilmu. Dan Allah dah tekankan dan Allah dah bagi tahu kita awal-awal apa-apa baca. Mula dengan membaca. Iqra'. Saya suka bila tengok ayat 1. Surah ni panjang tapi saya reflect untuk beberapa ayat je. Kalau kita tengok ayat 1. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Maksudnya, bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang menciptakan segala makhluk. Saya rasa suka sangat sebab macam literally Allah nak beritahu, okey, sebelum kita nak baca satu, bacalah nama Allah. Nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Tak kisahlah, ni bukanlah setakat bila kita nak baca Al-Quran je, tak terhad kepada Al-Quran semata-mata. Bila kita nak baca buku lain pun kita boleh. Baca bismillah. Buku akademik ke, buku cerita ke. Kenapa? Supaya mudah-mudahan kita dapat blessings, kita dapat kebaikan daripada apa yang kita baca. Dan apabila kita dapat kebaikan, blessings daripada apa yang kita baca, insyaAllah lebih mudah untuk kita apply apa yang kita baca. Lebih mudah untuk kita take action dan dapat result daripada apa yang kita baca. Saya sukalah dengan ayat ni, Iqra'. Kita tahu dengan baca, itulah kita dapat mengetuk pintu ilmu, membuka pintu ilmu. Kita selalu dengarkan pepatah orang putih. Knowledge is power. Ilmu tu ialah kuasa. Tapi macam mana nak dapat ilmu tu? Iaitu dengan cara membaca. Dan dengan kita membuat action, kita buat perbuatan membaca dan bahan-bahan bacaan yang kita baca tu sebenarnya secara tak langsung dan secara langsung juga directly dia akan affect cara kita fikir, mindset kita. Saya suka bila saya baca surah Al-Alaq ni, ada kalau kita tengok dekat ayat 15 atau 16, Allah dia sebut nausiyatin. Maksudnya ubun-ubun ataupun cara fikir. Dan yang menariknya, sebab saya belajar perubatan kan, dekat ubun-ubun kita, bahagian depan kepala kita ni, ubun-ubun, kita ada bahagian otak yang besar tau. Dinamakan sebagai prefrontal cortex. Maksudnya otak kita yang rasional. Nampak tak apa kaitan? Jadi maksudnya bila Allah sebut nausiyatin, ubun-ubun, dan juga Iqra' membaca, maksudnya membaca tu dapat mempengaruhi cara kita fikir dan terutama sekali otak kita yang rational, our rational brain. Kita punya prefrontal cortex. Dan saya nampaklah ayat 1 dan 3 kan, macam Allah ulang 2 kali, Iqra'. Ayat ketiga pun sama, Iqra' wa rabbukal akram. Maksudnya, bacalah dan Tuhanmu yang maha pemurah. Maksudnya, kita baca 2 kali. At least, apa-apa yang kita nak baca, ayat Al-Quran ke, buku-buku, apa-apa yang kita tengah nak belajar, nak baca, kita baca sekurang-kurangnya 2 kali. Ulang. Kita buat pengulangan supaya kita mudah faham dan kita boleh menghayati apa yang kita belajar, apa yang kita baca. Sebab kita sebagai manusia, ada masanya kita tak mindful. Kita tak memberi sepenuh perhatian terhadap apa benda yang kita baca. Kita senang distracted dengan apa-apa distraction lah yang ada sekarang. Jadi caranya, Allah dah bagi jalan macam untuk kita menghayati, untuk kita memahami apa yang kita baca, sekurang-kurangnya kita baca 2 kali. Kalau anda nak memahami, nak menghayati lagi mendalam, nak faham betul-betul, bacalah lebih daripada 2 kali. Itu yang saya reflect pada surah Al-Alaq. Jadi saya nak bacakan terjemahan surah Al-Alaq. A'udzubillahi minasyaitanirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah, wahai Muhammad, dengan nama Tuhanmu yang menciptakan sekalian makhluk. Ia menciptakan manusia dari sebuku darah beku. Bacalah, dan Tuhanmu yang Maha Pemurah, yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Ia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahuinya. Ingatlah, sesungguhnya jenis manusia tetap melampaui batas yang sepatutnya atau yang sewajibnya. Dengan sebab ia melihat dirinya sudah cukup apa yang dihajatinya. Ingatlah, sesungguhnya kepada Tuhanmu lah tempat kembali untuk menerima balasan. Adakah kau nampak baiknya orang yang melarang dan menghalang seorang hamba Allah apabila ia mengerjakan sembahyang? Adakah engkau nampak buruknya jika ia berada di atas jalan yang betul? Atau ia menyuruh orang bertakwa jangan melakukan syirik? Adakah engkau nampak terlepasnya dari azab jika ia mendustakan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad kepadanya serta ia berpaling ingkar? Tidakkah ia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah melihat segala amal perbuatannya dan membalasnya? Jangan sekali-kali berlaku dahaka. Demi sesungguhnya jika ia tidak berhenti dari perbuatannya yang buruk itu, nescaya kami akan menyentap ubun-ubunnya dan menyeretnya ke dalam neraka. Ubun-ubun orang yang berdusta, yang bersalah. Kemudian, biarlah ia memanggil kumpulannya untuk menyelamatkannya. Kami pula akan memanggil malaikat Zabaniyah untuk menyaksinya. Ingatlah, janganlah engkau, wahai Muhammad, menurut kehendaknya. Dan sebaliknya, sujudlah. Sujudlah. Dan dampingkanlah dirimu kepada Allah dengan taat dan beramal soleh.